Ha, episod pada kali ini, Kak Kiki masih membawa adik-adik mengenali golongan kata tugas jenis kata pemeri. Pemeri berasal daripada perkataan peri yang bermaksud hal, keadaan dan sifat. Kata pemeri bermaksud perkataan yang digunakan untuk memerihalkan atau menghuraikan bahagian subjek dan predikat sesuatu ayat. Kata pemeri termasuk dalam kategori kata prafrasa golongan kata tugas. Oleh sebab itu, kata pemeri ini hadir di hadapan atau sebelum frasa dalam ayat. Hanya ada dua perkataan, iaitu ialah dan adalah. Sebagai contoh, Meme ialah rakan karib saya. Amalan gotong royong ialah budaya hidup kita. Mina ialah jiran saya. Buku ini adalah untuk Mir. Senaman adalah baik untuk kesihatan. Perbincangan mereka adalah tentang amalan gaya hidup sihat. Kak Kiki akan jelaskan cara penggunaan yang betul bagi dua perkataan tersebut. Sebelum itu, Kak Kiki ingin bertanya. Apakah golongan perkataan bagi perkataan yang letaknya di belakang atau selepas kata pemeri ialah dan adalah? Perkataan-perkataan itu ialah rakan, untuk, baik, budaya, jiran dan tentang. Tepat sekali adik-adik. Perkataan, rakan, budaya dan jiran, golongan kata nama. Perkataan, untuk, tentang, golongan kata tugas jenis kata sendi nama. Baik, golongan kata adjektif. Kalau kita perhatikan bahawa kata pemeri yang digunakan di hadapan golongan kata nama ialah, manakala kata pemeri yang digunakan di hadapan kata tugas jenis sendi nama dan kata adjektif adalah. Jadi, bolehlah adik-adik buat rumusan sendiri tentang penggunaan kata ialah dan adalah. Kata pemeri ialah digunakan pada ayat yang berpola frasa nama dan frasa nama, iaitu subjek dan predikat, golongan frasa nama. Mari kita lihat sekali lagi ayat contoh tadi. Meme, kata nama. Rakan karib saya, frasa nama. Amalan gotong royong, frasa nama. Budaya hidup kita, frasa nama. Mina, kata nama. Jiran saya, frasa nama. Sekarang, kita perhatikan pula penggunaan kata pemeri adalah. Kata pemeri adalah digunakan dalam ayat yang berpola frasa nama dan frasa adjektif, iaitu subjek golongan frasa nama, predikat golongan frasa adjektif. Frasa nama dan frasa sendi nama ialah subjek golongan frasa nama, predikat golongan frasa sendi nama. Kak Kiki percaya adik-adik sudah belajar tentang kata sendi nama yang termasuk dalam golongan kata tugas. Namun, untuk membantu adik-adik, Kak Kiki paparkan senarai kata sendi nama. Ada 23 semuanya. Di, bagi, laksana, antara, ke, demi, sejak, untuk, dari, tentang, terhadap, dengan, daripada,
seperti akan, dalam, kepada, bagai, oleh, sampai, pada, umpama, hingga. Kita lihat semula ayat contoh yang Kak Kiki sebutkan tadi. Kata pemberi adalah tidak boleh hadir di hadapan frasa nama dan frasa kerja. Buku ini frasa nama. Untuk Mir, frasa sendi nama. Senaman, kata nama. Baik untuk kesihatan, frasa adjektif. Perbincangan mereka, frasa nama. Tentang amalan gaya hidup sihat, frasa sendi nama. Contoh ayat yang salah atau tidak gramatis. Bapa saya adalah guru sekolah. Frasa nama. Saya adalah belajar di sekolah itu. Frasa kerja. Binatang peliharaan saya adalah kucing. Kata nama. Sekarang, Kak Kiki sentuh pula tentang kedudukan kata kerja. Bapa saya adalah guru sekolah. Frasa nama. Saya adalah belajar di sekolah itu. Frasa kerja. Binatang peliharaan saya adalah kucing. Kata nama. Kata pemberi tidak boleh hadir di hadapan kata kerja atau frasa kerja dalam ayat. Oleh sebab itu, ayat-ayat ini dianggap salah, tidak gramatis atau tidak mematuhi peraturan tata bahasa Melayu. Adalah dimaklumkan bahawa sekolah akan ditutup selama 6 hari sempena Hari Raya Aidilfitri. Vandalisme adalah dianggap melanggar peraturan sekolah. Kejayaannya adalah disebabkan usahanya sendiri. Peguam itu adalah diamanahkan untuk menguruskan harta hartawan yang sudah meninggal dunia. Perkataan-perkataan yang digelapkan iaitu dimaklumkan, dianggap, disebabkan dan diamanahkan ialah golongan kata kerja yang tidak boleh menerima kata pemberi. Jadi, kata pemberi tidak perlu digunakan dalam ayat tersebut. Mari kita betulkan 4 ayat yang dianggap tidak gramatis. Murid-murid dan ibu bapa dimaklumkan bahawa sekolah akan ditutup selama 6 hari sempena Hari Raya Aidilfitri. Atau, dengan hormatnya dimaklumkan bahawa sekolah akan ditutup selama 6 hari sempena Hari Raya Aidilfitri. Vandalisme dianggap melanggar peraturan sekolah. Kejayaannya disebabkan usahanya sendiri. Peguam itu diamanahkan untuk mengurus harta hartawan yang sudah meninggal dunia. Kak Kiki rumuskan atau simpulkan. Kata pemberi ialah digunakan di hadapan atau sebelum frasa nama. Kata pemberi adalah digunakan di hadapan atau sebelum kata adjektif dan frasa sendi nama. Kedua-dua jenis kata pemberi tidak boleh digunakan di hadapan atau sebelum kata kerja. Sekarang, Kak Kiki ajak adik-adik bermain permainan Suhujab. Di dalam kotak ini ada huruf-huruf. Adik-adik susun huruf-huruf menjadi perkataan. Kemudian,
pilih perkataan yang sudah dibentuk untuk melengkapkan ayat. Suhujab itu ialah akronim yang bermaksud susun huruf jadi perkataan. Sudah jumpa perkataan-perkataan itu? Mari kita lihat jawapan dan bandingkan dengan jawapan adik-adik. Kyle dan rakan-rakan ialah murid sekolah kebangsaan. Tujuan mereka adalah untuk membantu anggota masyarakat yang kurang berupaya. Sasaran mereka ialah warga tua yang hidup keseorangan. Mereka berpendapat bahawa tugas itu adalah penting supaya golongan itu berasakan bahawa mereka masih dihargai. Aktiviti tersebut adalah baik untuk mendidik diri menjadi anggota masyarakat yang prihatin. Sebagai mengakhiri pertemuan kita pada kali ini, Kak Kiki berikan sedikit latihan. Adik-adik, nyatakan salah atau betul penggunaan kata pemberi dalam ayat-ayat. Adalah diingatkan bahawa kita bertanggungjawab membentuk masyarakat harmoni. Persatuan yang terlibat dalam program khidmat masyarakat ialah Persatuan Bulan Sabit Merah. Agensi kerajaan yang bertanggungjawab dalam program kemasyarakatan adalah Jabatan Pertahanan Awam atau JPAM. JPAM melakukan kerja-kerja pertahanan awam adalah dengan cara menggunakan khidmat sukarelawan. Sedia, pantas, berintegriti ialah moto JPAM. Warga negara Malaysia yang berumur 18 tahun ke atas adalah dipelawa menjadi sukarelawan JPAM. Sekian dahulu pertemuan kita. Jumpa lagi.